أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض. Okay, berhenti dekat sini. Okay, ada tanda mim kecil, berhenti. Ulang, tarik nafas, tegakkan badan ayah-ayah ibu. Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Ah, matikan dengan huruf dad. Okey. Tahan dekat sisi lidah kita dekat gigi gerham. Ba'd. Ah, jangan ada lantunan sahaja. InsyaAllah. Kita berhenti pada waqaf apa ni? Waqaf lazim nama dia. Mesti wajib berhenti ayah-ayah ibu-ibu. Boleh? Baik, insyaAllah. Sambung. Minhum man kallamallahu wa rafa'a ba'dahum darajat. Ulang. Minhum man kallamallahu wa rafa'a ba'dahum darajat. Okey. Saya tak berhenti dekat sini ayah-ayah ibu-ibu. Okey, saya terus berhenti dekat waqaf jaiz. Sebab tanda waqaf ni dia terlalu dekat. Nah, dia terlalu dekat sangat, jadi kita boleh tak berhenti dekat sini pun boleh. Sebab waqaf wasal aula ni ataupun waqaf hasan ni lebih baik kita sambung. Berhentilah dekat sini. Okey. Wa atayna Isa ibn Maryam al-bayyinat. Ulang. Wa atayna Isa ibn Maryam al-bayyinat wa ayyadnahu bi ruhil qudus. وَأَيَّدْنَاهُ بِرُوحِ الْقُدُسِ وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ مَا اقْتَتَلَ الَّذِينَ مِن بَعْدِهِمْ. Nanti dekat sini. Ulang. Walau syaa Allahu maqtatalalladzina min ba'dihim. Okey, sambung. Min ba'di ma ja'at humul bayyinat. Okey, berhenti kat sini sebelum huruf waw. Min ba'di ma ja'at humul bayyinat walakin ikhtalafu faminhum man amana wa minhum man kafar. Okey, tebal karo kafar. InsyaAllah. Ulang. ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر ولو شاء الله ما اقتتلوا. Nanti dekat sini. Ulang. Walau syaa
Allahumma qtadalu walakin Allah yaf'alu ma yurid. Walakin Allah yaf'alu ma yurid. Alhamdulillah ya Habibu. Okey, selesai. Ayat 253. Sebentar lah, saya adjust sikit. Okey. Okey, sambung. Ya ayyuhalladzina amanu anfiqu mimma razaqnakum. Okey, berhenti kat sini dulu. Ulang, tarik nafas. Ya ayyuhalladzina amanu anfiqu mimma razaqnakum. Okey. Ambil ulang. Allahumma salli ala Muhammad. Sambung. Min qabli an ya'tiya yawmul la bay'un fi. Ulang. Min qabli an ya'tiya yawmul la bay'un fi. Terbaik. Wala khullatu wala syafa'ah. Wala khullatu wala syafa'ah. Wal kafiruna humul zalimun. Wal kafiruna humul zalimun. Baik, selesai. Ayat yang seterusnya. Ayat ni ayah-ayah ibu-ibu sangat familiar. Okay. Ayat ni sangat familiar. Semua orang tahu. Okay. Jom kita sambung. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Ulang. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. La ta'khudhuhu khuduhu sinatu wa la naum. Now ni yang panjang. Ni now. Nun balik atas now, waw sukun now. Okay. Bila berhenti bacaan dekat sini, dia jadi panjang. Naum. Bukan naum. Bukan tu yang panjang. Naum. Baru dapatkan bibir bila mati ngami. Seterusnya. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Ayat ni yang selalu orang terlepas pandang. Okey, sekali lagi. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Sebab apa selalu orang terlepas pandang? Sebab bot dia tiada lantunan. Bukan fil ard. Fil ard. Bukan ard. Okey. Fil
Or. Nah, tahan sisi lidah kita. Boleh. Sambung. Man dhalladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idznih. Man dhalladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idznih. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. Ulang, tarik nafas. ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم وهو العلي العظيم. الحمد لله. Terima kasih. Sahabat Al-Quran kita yang menyumbang 500, terima kasih banyak-banyak, insyaAllah. Baik, alhamdulillah ya, ya ibu. Ramai yang jawab tadi, alhamdulillah semua jawab betul. Ayatul Kursi. Ayatul Kursi. Kan? Elok kita amalkan bacaan Ayatul Kursi ni ayah-ayah ibu-ibu. Nah, selalunya orang akan baca Ayatul Kursi ni ketika mana terkena gangguan, kan? Ini sekadar saya sharing lah dekat ayah-ayah ibu-ibu. Nah, syaitan tu dia akan lemah bila kita membaca Ayatul Kursi. Nah, dia akan lemah bila kita membaca ayat-ayat Quran, terutamanya pada ayat-ayat ruqyah lah, ayat-ayat syiah, ayat-ayat ruqyah. Nah, ayat-ayat kursi ni. Okey. Dan ayah-ayah ibu-ibu kena faham. Kadang-kadang jin ataupun syaitan ketika kita membaca Ayatul Kursi ni kepada pesakit-pesakit ataupun orang yang terkena gangguan ni, syaitan tu boleh gelak kat kita balik, ayah-ayah ibu-ibu. Eh ustaz, tadi bukan ustaz cakap syaitan ke jin ke dia akan panas ke bila dengar bacaan Ayatul Kursi? Ya betul. Syaitan dia boleh gelak kalau kita baca Ayatul Kursi ni. Sebab apa? Sebab kita baca tak betul. Kan? Kita baca tak betul. Tak betul apa tu? Makhrajnya, panjang pendeknya, kan? Takut-takut syaitan tu sekolah kat kita balik. Jangan ayah-ayah ibu-ibu. Nah, ini Ayatul Kursi ni ayat yang mujarab lah orang kata. Kita boleh amalkan, kita boleh baca lah. Nah, kalau jadi apa-apa dekat ahli keluarga kita kan, bolehlah kita nak baca. Okey, Ayatul Kursi ni insya-Allah. Nah, kita tak apa nak pandai, saya tak apa nak pandai sangat bab-bab berubat ni. Cuma adalah ayat-ayat ru'yah yang seperti macam Ayatul Kursi ni memang familiar lah untuk kita betul-betul kita baca. Nah, kita kena betul-betul kita duk amal selalu, kita duk baca selalu dalam solat. Sorry, di luar solat, selepas solat. Okey, tapi
adakah bacaan kita tu betul dalam ayatul kursi? Ha, tu kena jaga. Dan saya nak tanya ayah-ayah ibu-ibu. Okey, saya nak tanya ayah-ayah ibu-ibu. Ayat 255 ni, ayah-ayah ibu-ibu baca ayatul kursi ni, ada berapa tempat berhenti? Ha, tu saya nak tahu. Okey, ayah-ayah ibu-ibu boleh tulis dalam komen. InsyaAllah. Baik, alhamdulillah 3K matang mandang. Terbaik. Sambung. A'udzubillah minasyaitanir rajim. La ikraha fiddin. La ikraha fiddin. Qad tabayyana ar-rusydu minal ghayy. Ha, ni dekat sini saya nak tekankan sikit. Okey, sekali lagi. Qad tabayyana ar-rusydu minal ghayy. Okey, yang pertama dekat sini, qad ta, masukkan qaf ke dalam huruf ta yang bertanda sabdu. Qad ta, jangan kita baca qad ta, qad ta salah. Okey, sebab dal dekat sini dia tiada Allahumma salli ala Muhammad, dia tiada tanda mati. Jadi kalau tiada tanda mati ni, ayah-ayah ibu-ibu abaikan dahulu. Nah, abaikan. Jadi terus masuk qatabayyanar. Ah, macam tu. Boleh. Yang kedua, ni bila mati dengan ya yang bertanda sabdu. Okey, selalu kita terlepas pandang. Bukan minal ghoi, bukan minal ghoi. Okey. Ya ni bila kita mati dia ada tanda sabdu. Jadi ayah-ayah ibu-ibu kena buat apa? Tekan tanda sabdu tu. Qad tabayyana ar-rusydu minal ghoi. Ha, okey. Tekankan dia. Minal ghoi. Ha, macam tu. Okey. Jadi tekan betul-betul. Minal ghoi. Ha, ghoi. Okey. Mai saya tunjuk sikit. Ha, saya kongsikan dekat ayah-ayah ibu-ibu semua. InsyaAllah. Okey. Okey. Cara bacaan dia. Okey. Cara bacaan dia, bila kita matikan dengan ya yang bertanda sabdu tadi tu. Okey. Minal ghoi. Ha, dia macam nak tekan huruf ya mati tu. Okey. Ghoi. Ha, bila mati tu memanglah kita matikan ya kan. Cuma dia ada tanda sabdu. Minal ghoi. Ah, ha, macam tu. Jangan ghoi saja, tak boleh. Okey, matikan, bunyikan huruf ya. Tapi kita kena tekankan ya tersebut. InsyaAllah boleh. Baik, terbaik ayah-ayah ibu-ibu. InsyaAllah kita kembali balik. Ha, okey. Okey. Boleh? Okey, insya-Allah. Jadi, kita ulang sekali lagi ayah-ayah ibu-ibu. Okey. Kita ulang sekali lagi. Qad tabay. Okey. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Qad tabayyana ar-rusydu minal ghayy. Ah, macam tu. Sambung. Faman yakfur bittaghuti wa yu'min billah. Nanti kat sini. Ulang. Faman yakfur bittaghuti طَغُوتِ وَيُؤْمِن بِاللَّهِ فَقَدِ اسْتَمْسَكَ بِالْعُرْوَةِ الْوُثْقَى لَا انْفِصَامَ لَهَا فَقَدِ تَمْسَكَ بِالْعُرْوَةِ الْوُثْقَى لَا انْفِصَامَ لَهَا
Wallahu sami'un alim. Wallahu sami'un alim. Alhamdulillah. Terbaik ayah-ayah ibu-ibu. Tahniah sekali lagi saya ucapkan. Jom kita berpindah pada muka surat 43 insya-Allah. Baik. Waalaikumsalam warahmatullahi. Yang mana yang memberi salam, ahlan wa sahlan, selamat datang saya ucapkan kepada yang baru hadir pada pagi ini insya-Allah. Yang pastinya ayah-ayah ibu-ibu, yang mana yang belum hadir, belum hadir lah. Yang mana yang belum lagi kongsikan live kita, ayah-ayah ibu-ibu boleh kongsikan dahulu insya-Allah. Nah, semoga-moga kita dapat tarik lagi lebih ramai untuk cintakan Al-Quran insya-Allah. Baik. Kita sambung pada muka surat 43 insya-Allah. Boleh? Baik. Okey, ramai yang cakap ada 9 tempat berhenti. Betul. Okey. Sekarang Facebook bagi diskaun untuk star. Tahniah buat semua dah masuk juzuk 3. Alhamdulillah. Okey. Terima kasih Ustaz Zuhaidi Mai mengaji yang menyumbang 100 star. Insya-Allah. Baik. Okey, jadi tempat berhenti pada ayatul kursi ada 9 ayah-ayah ibu-ibu. Jadi 9 tempat berhenti tu ayah-ayah ibu-ibu kena betul-betul bacaan dia. Insya-Allah boleh. Baik, jom ayah-ayah ibu-ibu. Jom kita sambung pada ayat 257 insya-Allah. Baik. Alhamdulillah terbaik, semangat terbaik, terima kasih. Insya-Allah kita sambung. Auzubillah minasyaitonir rajim. Allahu waliyyul ladzina amanu yukhrijuhum. Okey. Ulang, nanti kat sini dulu. Allahu waliyyul ladzina amanu yukhrijuhum. Okay, ambil balik yukhrijuhum. Yukhrijuhum minadh-dhulumati ilan-nur. Yukhrijuhum minadh-dhulumati ilan-nur. Walladzina kafaru awliya'uhumudh-dhaghut. Walladzina kafaru awliya'uhumudh-dhaghut. Yukhrijunahum minan nuri ila dhulumat. Ulang. Yukhrijunahum minan nuri ila dhulumat. Ulaika ashabun nar. Ulaika ashabun nar. Hum fiha khalidun. Hum fiha khalidun. Alhamdulillah. Baik. Ayat seterusnya 285. Okey, saya injak ke depan sikit. Alam tara ilal ladzi hajja Ibrahim. Okey.
berhenti kat sini dulu. Panjang ha dekat sini 6 harakat. Sebab apa? Tanda ombak bertemu dengan tanda sabdu. Ha, ombak bertemu dengan tanda sabdu. InsyaAllah. Baik. Sama-sama kita baca. 1, 2, mula. Tarik nafas. Alam tara ilal ladhi hajja Ibrahim. Ha, okey. Ha dekat sini panjang 6 harakat. Ayah ibu. Boleh. Ha pedas. Baik. Okey, sambung. Fi rabbihi an atahu Allahul mulk. Okey. Fi rabbihi an atahu Allahul mulk. Ha, dekat sini bila kita matikan ayah ayah ibu, kita bila kita waqaf dia ada bunyi lam yang bertanda mati, mul, angkat lidah, dan kaf dia ada bunyi berangin, mul, mul. Ha, macam tu, bukan muleke. Ha, muleke lain ayah ayah ibu nah. Ha, jangan kita mengeja, kita matikan huruf tersebut, mul. Ha, macam tu sahaja. Boleh sambung. Iz qala Ibrahimu rabbiyalladhi yuhyi wa yumit. Mati kat sini. Iz qala Ibrahimu rabbiyalladhi yuhyi wa yumit. Okay. Ambil balik. Ambil nafas baru. Ambil balik kat sini. Wa yumitu qala ana uhyi wa umit. وَيُمِيتُ قَالَ أَنَا أُحْيِي وَأُمِيتُ. Okey. 6 harakat tanpa diskaun. Ya, betul. Okey, 6 harakat tanpa diskaun, betul. Ha, sahabat Al-Quran kita tulis ya, betul. Lupa nak beritahu. Nah, bacaan 6 harakat ni dia tak boleh diskaun. Kena betul-betul 6 harakat. Ha, boleh. Ha, insyaAllah. Baik, terima kasih kerana mengingati. Ha, okey. Qala Ibrahimu fa inna Allah ya'ti bisyams. Okey. Mati dekat sini. Ulang. Qala Ibrahimu fa inna Allah ya'ti bisyams. Ah, sama juga. Bisyams. Syam, matikan mim, rapatkan bibir dan hujung dia ada sifat berangin pada huruf sin. Syams. Ah, macam tu. Ada percikan ustaz? Betul. Okey. Baik, ambil balik ya'ti. Ya'ti bisyamsi minal masyriqi fa'ti biha minal maghrib. Nanti dekat sini. Ulang. Ya'ti bisyamsi minal masyriqi fa'ti biha minal maghrib. Rib. Ah, qalqalah kubra bila berhenti. Matikan ba. Betul? Okey. Fabuhitallazi kafar. Fabuhitallazi kafar. Wallahu la yahdil qawmal zalimin.
Wallahu la yahdil qawmal zalimin. Bila baca bisyams, jangan halaukan mulut pada orang sebelah. Ya, betul kan, bila kita mati tu dengan syin, jangan tala mulut ke orang. Nah, percik, nanti ter apa kata apa, terpercik air liur tu, gitu. Okey, jadi janganlah elakkan macam tu. Okey, betul. Okey, insyaallah. Baik, insyaallah. Ayat yang terakhir pada pagi ini. Okey, sebelum tu ayah-ayah, ibu-ibu, saya nak kongsi sikit je. Saya nak ambil masa dalam 20 second je. Okey. Saya tahu mungkin kami faham, mungkin ada di kalangan kita yang 3.1K ni mungkin tengah struggle nak boleh baca Al-Quran. Nah, tapi kami di tim Mai Mengaji, ayah-ayah, ibu-ibu, nak bantu ayah-ayah, ibu-ibu untuk lancarkan bacaan Al-Quran. Nak tak kami bantu ayah-ayah, ibu-ibu untuk lancarkan bacaan Al-Quran, untuk kenal huruf-huruf hijaiyah, bagi kenal betul-betul. Nah, kita kenal betul-betul hukum tajwid. Nak tak ayah-ayah, ibu-ibu? Nah, kita mantapkan lagi. Okey, kalau nak ayah-ayah, ibu-ibu, saya nak ayah-ayah, ibu-ibu 3.1K ni insya-Allah. Okey, yang mana yang betul-betul yang nak belajar, nak perbaiki bacaan, nah, nak perbaiki sebutan huruf hijaiyah, nak belajar daripada asas, boleh tulis dekat ruang komen, saya nak belajar asas. Saya nak belajar. Okey. Nanti di akhir nanti ayah-ayah, ibu-ibu, saya bantu ayah-ayah, ibu-ibu. Nak tak? Saya nak bantu ayah-ayah, ibu. Kami nak bantu ayah-ayah, ibu-ibu. Boleh? Okey, kalau nak betul-betul yang mana yang azam nak baca Al-Quran, nak boleh baca dengan lancar macam sahabat-sahabat yang lain. Okey. Kalau nak, kami nak bantu ayah-ayah, ibu-ibu, tulis dekat ruang komen, kami nak belajar asas. Okey, insyaAllah di akhir nanti yang mana yang nak betul-betul saya bantu ayah-ayah, ibu-ibu, stay sampai habis nanti, insyaAllah. Boleh? Baik. Okey, alhamdulillah, insyaAllah ramai yang nak belajar. Okey, terbaik. Minta ayah-ayah, ibu-ibu, tolong stay sampai habis nanti, insyaAllah. Okey, kita sambung pula ayat terakhir pada pagi ini. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Au kallazi marra 'ala qaryatin wa hiya khawiyah. Okey, berhenti kat sini. Ulang. أو كالذي مر على قرية وهي خاوية. Okay. Ambil balik dekat sini. وهي خاوية على عروشها قال أنا يحيي. Sorry. Maaf. Bukan yuhyi. Sekali lagi kita ulang. Wa hiya khawiyatun ala urushiha. Berhenti dekat sini. Okey, kita ambil balik. Wa hiya khawiyatun ala urushiha. Qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha. Qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha. Okey. Ustaz tinggal satu ayat. Saya rasa tak ada kot. Okey. Satu ayat kat mana? Tak ada kat sini kan? Okey, insya-Allah. Fa'amatahu Allahu mi'ata 'amin thumma ba'atha. Okey.
فَأَمَاتَهُ اللَّهُ مِئَةَ عَامٍ ثُمَّ بَعَثَهُ. Tak ada ustaz, semua dah baca. Baik, terima kasih. Jadi dekat sini mi'ata, dia tak boleh baca mi'ata, mi'ata. Elakkan sebab ada alif kecil, nama dia alif ziyadah. Nah, elakkan bacaan panjang di sini. Nah, dia ada dalam tulisan, tiada dalam bacaan. Gitu. Okey. Sambung. Qala kam labist. Okey, kalau nak mentir dekat sini ayah-ayah ibu. Qala kam labist. Labist. Okey, matikan sa. Okey. Keluarkan sedikit ujung lidah labith, lepas tu bunyikan ta labith. Lagu tu. Okey, sekali lagi kita ulang. Qala kam labith. Bagi ada bunyi ta sikit je, bist bist labith. Macam tu boleh. Qala labith tu yauman au ba'da yaum. Qala labithtu yauman au ba'da yaum. Okey. Qala bal labith mi'ata 'amin fanzur ila ta'amik. Matikan kaf, ada bunyi hamas mik. Okey, ulang. Qala bal labitha mi'ata 'amin fanzur ila ta'amik. Ambil balik. Fanzur ila ta'amika wa syarabika lam yatasannah. Fanzur ila ta'amika wa syarabika lam yatasannah. Wanzur ila himarika walinaj'alaka ayatan linnas. Wanzur ila himarika walinaj'alaka ayatan linnas. Okay. Wanzur ila al-'idhami kayfa nushizuha. Wanzur ila al-'idhami kayfa nushizuha. Thumma naksuha lahma. Thumma naksuha lahma. Falamma tabayyana lahu qala a'lam. Okay, stand by ayah-ayah ibu-ibu. Yang mana yang nak betul-betul ngaji, insyaAllah tolong stay sampai habis ni, insyaAllah. Okay. Falamma tabayyana lahu qala a'lam anna allaha ala kulli shay'in qadir. Anna allaha ala kulli shay'in
qadir. Sadaqallahul azim. Alhamdulillah 3.1 ke mata yang memanjang memanjang pula dah. Memandang. Oh, awaklah kerja doktor sasalah pagi ni. Okey, alhamdulillah. Terbaik ayah-ayah ibu-ibu. Sadaqallahul azim. Tahniah ayah-ayah ibu-ibu yang saya kasihi lagi dirahmati oleh Allah. Nah, insya-Allah mudah-mudahan kita azam, kita betul-betul kita azam kali ini kita nak istiqomah dengan Al-Quran. Nah, setiap hari kita akan join bacaan talaqi pada pukul 7 pagi insya-Allah. Nah, azam ayah-ayah ibu-ibu insya-Allah 3K matai mandang 3K matai mandang ni kita azam sama-sama. Insya-Allah esok kita istiqomah, kita masuk lagi, kita akan baca lagi insya-Allah. Boleh? Jadi terima kasih ayah-ayah ibu-ibu semua yang hadir, yang sudi luangkan masa. Nah, untuk Al-Quran insya-Allah. Nah, saya nak kongsikan ayah-ayah ibu-ibu dengan satu kata-kata. Tadi saya ada tengok. Okey. Orang yang mengaji Al-Quran, okey, orang yang mengaji Al-Quran itu ringan bagi mereka. Sebab apa ringan bagi mereka? Ringan bagi mereka yang ambil berat. Yang ambil tahu tentang Al-Quran. Orang yang mengaji Al-Quran ni ringan bagi mereka yang ambil berat. Dia ambil tahu, dia baca selalu. Tapi berat okay. Tapi berat Al-Quran itu tetapi Al-Quran itu berat untuk dibaca bagi mereka yang ambil ringan. Orang yang rasa diri dia Allah beratnya nak baca Al-Quran ni, orang yang ambil ringan tentang Al-Quran insya-Allah. Jadi setakat itu saja. Baik insya-Allah. Tadi ramai sahabat-sahabat Al-Quran kita yang nak mengaji Al-Quran, yang nak improvekan lagi tentang ilmu Al-Quran, tentang asas-asas huruf hijaiyah insya-Allah. Okey, saya cuba bantu ayah-ayah ibu-ibu. Nah, baik. Jadi sebelum tu ayah-ayah ibu-ibu, sahabat-sahabat Al-Quran yang saya kasihi lagi dirahmati Allah. Nah, yang mana yang belum lagi, okey, yang mana yang belum lagi untuk follow My Mengaji, nah, boleh tekan button like di page mymengaji.com insya-Allah. Nah, yang kedua ayah-ayah ibu-ibu, untuk dapat notification mymengaji.com, pastikan ayah-ayah ibu-ibu tekan button loceng ni. Ni. Tekan dekat sini, ambil yang atas sekali, all live notifications. Maksudnya kata setiap kali live My Mengaji ni akan ada notification yang akan masuk dekat ayah-ayah ibu-ibu. Boleh? Nah, tekan button loceng ni, tekan kat skrin ni. Okey, dan dia ada keluar button loceng. Kadang-kadang mungkin kita terpadam, dia jadi cancel. Okey, kita hidupkan dia balik, on balik. Kadang-kadang dekat phone ayah-ayah ibu-ibu dia tick dekat sini. Kan? Tapi tekan balik, ambil all live notification. InsyaAllah setiap kali live pengajian akan naik dekat FB ayah-ayah ibu-ibu. Baik, insyaAllah ayah-ayah ibu-ibu, yang mana yang nak belajar Al-Quran, mah saya nak kongsi, saya nak bantu ayah-ayah ibu-ibu ni. Nah,